Taktik penganggur menyamar sebagai pekerja e-hailing terbongkar selepas ditahan di kawasan perumahan di Jalan Gasing 22 Februari lalu. Tangkapan dibuat selepas pihak polis menerima laporan daripada seorang lelaki memaklumkan telefon bimbit miliknya diragut ketika berjalan kaki di Seksyen 13 21 Februari lalu. Bertindak atas maklumat tersebut pada 22 Februari 2023 jam lebih kurang 9 malam. Tangkapan susulan telah dibuat ke atas satu lelaki warga tempatan berumur 32 tahun di Kampung Pantai Dalam, Kuala Lumpur, serta telah merampas satu unit telefon bimbit jenama iPhone yang disyaki kepunyaan mangsa, dan kes disiasat di bawah Seksyen 392 Kanun Kesiasaan. Semakan ikut lampau terhadap kedua suspek mendapati suspek pertama mempunyai 3 rekod lampau berkaitan kes samun dan curi kenderaan, manakala suspek kedua mempunyai 1 rekod lampau berkaitan dengan kes dadah. Hasil tangkapan itu, pihak polis yakin berjaya menyelesaikan 2 kes ragut jalanan di sekitar daerah Petaling Jaya.